Alright guys, hari ini Jona buat part 2 tahan lama guys. Ramai yang tak tahu ini. Oke, jangan kemana-mana. Alright, korang boleh sediakan 2 butir telur ayam kampung. Alright, yang ini guys. Jangan lupa guys, 5 nipis dan juga madu. Alright, mari kita buat. Guys, es mudah tak? Sebelum minum jangan lupa baca bismillah. Mantap, alright.